It's over there, it's over there. Where? Wait, the police is here, what the hell? Chiam See Tong! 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 What the hell? Chiam See Tong! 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 POTONG PASIR! Chiam See Tong! POTONG PASIR! Chiam See Tong! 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 POTONG PASIR! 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 By election! By election! POTONG PASIR! Chiam See Tong! By election! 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 POTONG PASIR! POTONG PASIR!
pasir. Lunchy. All the best! Chiam See Tong! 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 POTONG PASIR! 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 Chiam See Tong! Chiam See Tong! Chiam See Tong! POTONG PASIR! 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 POTONG PASIR!
POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR! POTONG PASIR!